Hai, kembali kita dalam channel YouTube Nasrul Bidigan. Seperti yang dijanjikan, aku pernah nak review item P Bandai Kamen Rider Grease Blizzard Knuckle. Barang yang jarang-jarang ditemui. Aku yakin ramai peminat Kamen Rider Grease lah. Okey, kali ni aku nak review Grease Blizzard Knuckle. Jadi kita tengok botol dia lah. Botol DX warna trans blue lah. Ini kalau kita tengok botol dia, penutup gold, logo build, logo robot jelly. Ini kawan-kawan dia lah. Ini botol gambar kumbang, castle dengan burung hantu. Dalam dia kosong, tak boleh guncang-guncang lah. Ini barcode. Okey, mari kita review Blizzard Knuckle pula. Okey, kita tengok dari depan, gambar cube ice, logo robot, cube ice color putih, warna yang sangat menarik lah, color metallic biru. Kalau nak dibandingkan dengan Crozet Magma, botol kosong juga. Bawah ni tak ada apa-apa, cuma logo Crozet Magma, color orange. Itu je. Okey, untuk Crozet Magma, mari kita cabut lah belakang dia. Dia tak ada keluarkan bunyi suara karakter dia lah. Yuga banjo tak ada. Cuma keluar efek bunyi macam tu je. Untuk item P Bandai Grease Blizzard ni, dia boleh, dalam ni dah dibekalkan dengan 56 suara Kazumi dalam ni lah. Mari kita dengar. Oh, tak cabut. Okey, jadi kita dengar suara dia lah. Ini bunyi efek speaker. Kamen Rider Grease Kenzan. 心の火、進化だ。進化を燃やしてぶっ潰す。さてと、祭りの始まりだ。紅葉、動乱、熱狂、誰が俺を満たしてくれるんだよ。
望んでたのはな、こういうバトルなんだよ。最大無限極致、これが俺の力だ。あの女、やっぱりそうだ。あの子は見えたんだ。見えたわな、みんなのアイドルなんだよ。お前は何も悪くねえ。敵も味方も死なせねえなんてただのざれ言だ。俺は目の前で何人もの命が奪われるのを見てきた。それが戦争だ。あいつだって命を懸ける覚悟はできてた。けどあいつが俺にとって大切な仲間だってことに変わりはねえ。だから俺は進化を燃やしてお前を倒す。逆襲反撃、復活ののろしだ。熱唱劇場無情、俺の前にひれ伏せ。灼熱発光照射、まだまだ燃え足りねえ。乾杯だな。何があっても一緒だ、バカ野郎。沢谷かすみ29歳独身。ネットで初めてあなたと出会った時。5万？いや、俺たちと手を組まねえか。お前なら俺たちの進化に魂をくべられる。頼む、力を貸してくれ。というわけで今日からトートで世話になることになった。なんで逃げなかったんだよ、バカ野郎。いつもそうだったな。頭悪いくせによ。誰よりも仲間を優先して結局自分が損をする。けどな、マサル、そういうお前を誰よりも誇りに思っていた。わかるわけねえだろ。仲間のありがたみを知らねえ奴の気持ちなんてな、知りたくもねえんだよ。渋谷小吉、マサル、お前とはな、背負ってるもんが違えんだよ。以上工場劇場、今の俺はな、負ける気がしねえ。覚悟決めろよ、これ。食らいやがれ。見たか、こら。敵は取ったぞ。やべえ、ミーターに触れてる。心臓がドキドキバクバク。そんな言葉じゃ KO できませんね。ダメだ、緊張してミーターの顔が見れない。でも見たい、至近距離で見たい。よし、辰巳、ここは進化を燃やして覚悟を決めてフリップ俺の考えに従ってもらおうか。俺たちの仲間になれ。これからも赤羽をやったことは許せねえだろう。けどな、あいつらが言うんだ。そんなことにこだわって頭ちっちゃいなって。今すぐじゃなくてもいい。俺たちは待ってる。おいヒゲ、国を束ねられるのはな、親父さんだけじゃねえはずだぞ。お前らもラブ&ピースのために戦ってくれるよな。誰かを守るため。相変わらず誰事のオンパレードだな。けどどうやらお前に毒されちまったようだ。悪いな、そっちに行くのはもう少し先になりそうだ。支配なんてされてたまるかよ。戦場が宇宙規模になろうと誰が敵であろうと関係ねえ。戦ってやろうじゃねえか。うわー、愛と平和のために行くぞ。狂人不当不潔、誰が俺を満たしてくれるんだよ。最初はただ故郷のため、仲間のため。
ちゅうから行かせていただきます。あざー。余計な気使いやがって。俺たちは仲間だろ。勘違いすんじゃねえぞ。俺たちはな、生きるために戦うんだよ。時計境、そんなもん誰がすると思って。いでー。俺に強化アイテムを作ってくれねえか。世界を救うためなら命を懸けて戦うのが仮面ライダーだろ。あいつらはもういねえ。俺がどうなろうと心配すんな。これはビルドドライバーに指すもんだろ。俺スクラッシュドライバーしか持ってねえしよ。本当に俺の花嫁候補がいるんだろうな。俺はな、お前らみたいにそう簡単に惚れたりしねえんだよ。かわいい。心の日、進化だ。 Dia dah balik ke asal lah. Okey. Okey, mari kita masukkan botol ni lah. Macam biasalah, kalau kita masukkan botol apa-apa pun dia tetap sama je bunyi. Sebab apa? Dia cuma ada button kat dalam ni je, tak ada reader kat sini. Sini ada lampu. Okey, mari kita bawa keluar build driver lah. Untuk Grease Blizzard ni, dia ada dua finisher lah. Kalau kita pusing sekali, single ice. Kalau kita pusing dari lebih dari sekali,
最後の大舞台を見てくれるんだ。全力でカッコつけねえとな。死闘渾身全霊、これが最後の祭りだ。そろそろ潮時みてえだな。見た？戦闘、龍が、沢さん、いいえ、お前らのせいでこの世にだいぶ未練が残っちまった。ありがとうな。ラブ&ピースを胸に生きていける世界を向こうでサンバカと祈ってるぞ。進化を燃やして最後までクリスかよ。ミータ、言ってくれ。推しに見とってもらえるなんて幸せもんだな。あいつらに自慢してやんねえとな。ミータ、心配してくれるなんて嬉しいね。けどよ、どのみち助かりそうもねえんだ。あとは頼んだぞ、セット。 Dia dah balik ke asal Okey. Mari kita masukkan Knuckle ni tanpa botol lah. Okey, ada sesuatu yang special sikit lah. Okey, biar kalau kita tekan lama sikit, Kamen Rider Chris, Ken-san. macam ni, dia ada 56 suara. Kalau kita tekan lama lagi sikit, エボルトは俺の激鱗に触れた。 ada dalam 5 ke 6 suara lah untuk apa final henshin dia lah kalau ikut dalam cerita. 赤羽、おめえの名前は何だ。大山勝。目の前で散っていったお前の顔がな、今でも夢に出てくるよ。シュヤ、お前を死なせたことはな、俺の一生の傷だ。正吉、お前の最後のぬくもりはな、これから先も忘れることはねえだろう。悪いな、セント。約束破るわ。赤羽、おめえの名前は何だ。大山勝。目の前で散っていったお前の顔がな、今でも夢に出てくるよ。シュヤ、お前を死なせたことはな、俺の一生の傷だ。正吉、お前の最後のぬくもりはな、これから先も忘れることはねえだろう。Dia
dia dah balik ke asal. 悪いなセント、約束破るわ。赤羽、おめえの名前は何だ？大山勝。目の前で散っていったお前の顔がな、今でも夢に出てくるよ。シュヤ、お前を死なせたことはな、俺の一生の傷だ。正気でお前の最後のぬくもりをな、これから先も忘れることはねえだろう。悪いなセント、約束破るわ。Dia ada dua voice special lah kalau kita guna mode tadi tu. Sebelum dan selepas engine dia ada tu, ada suara. Itu je lah dua suara tu tadi je. Lain-lain dia masih sama. 心配してくれるなんて嬉しいね。けどよ、どのみち助かりそうもねえんだ。Apa-apa untuk voice dalam Blizzard Knuckle ni, dia adalah karakter yang penuh dengan marah dan sedih lah. Sebab salah satu Blizzard ni ada sebab ni lah, kawan-kawan dia dah mati. Jadi dijadikan satu kekuatan dia dalam satu botol ni. Tapi watak dia memang sangat berkesan lah, sangat sesuai dengan dia. Nak dibandingkan dengan Banjo. Okey, apa-apa pun, ini saja review aku untuk kali ni. Nantikan video seterusnya. Aku nak review Great Dragon, item P Bandai juga. Jadi korang terus like, share dan subscribe untuk nantikan video baru dari aku lah. Okey, terima kasih. 約束破るわ。できてるよ。進化を
っ潰す。進化を燃やして